Assalamualaikum kepada semua. Selamat kembali ke JJ Motovlog. Selamat Hari Raya. Hari ni Hari Raya ketiga. Okey. Selamat Hari Raya kepada semua. Saya ucapkan berhati-hati di Hari Raya ni. Pastikan kita jaga jarak kita, duduk rumah. Kerajaan bagi raya pertama je cuti. Kerajaan bagi hari raya pertama je berjalan. Kerana lepas tu tak boleh dah, kena duduk rumah. So kita ikutlah cakap kerajaan. Okay, alright, jaga-jaga jarak sebab kita masih lagi dalam tempoh PKP. Alright brother. Okay. So pertama sempatlah raya dengan adik-adik dekat area Selangor ni kan. Kebetulan ayah aku pun ada dekat rumah adik aku. Adik aku yang baru lepas operation tu, so dapat kebenaran lah untuk jaga adik aku dekat rumah, dekat area Selangor ni. Alright, so itulah raya pertama lah. And then raya kedua dah layan diri kat rumah, makan nasi impit, makan lemang kat rumah. So hari ni raya ketiga dah pisang. Dah pisang, tak tahu nak buat apa. Lepas tu kan fikir-fikir balik, baru teringat motor aku ni semenjak PKP 18 Mac memang tak pernah basuh brother. Oh yo, hebat motor abang. What? So memandangkan motor aku ni tak pernah basuh sejak PKP dulu, 18 Mac dulu tak pernah basuh. Aku cadang nak bawa dia basuh lah dekat tempat yang special sikit. Saya nak bawa dia basuh dekat satu tempat ni. Tempat dia, nama dia dalam tajuk lah. So ada member recommend basuh kat sana. So saya nak pergi try basuh lah. Alright. Kedai dia dekat area Damansara, arah Damansara tak silap. Okay, saya pun masih on the way ni. Saya baru sampai dekat sebelah IKEA. Raya ketiga boleh tahan jugalah. Banyak kereta, ada lagi 8 km. Saya tengok map ni. So macam mana raya korang tahun ni? Okay, mendapat pelepasan balik raya tu, alhamdulillah lah. Kalau yang tak dapat tu, sama lah macam kita raya lah di rumah. Cuaca baik untuk basuh motor. Lepas ni boleh isi minyak. Lepas ni plaza ni, kau nak impit-impit aku pahal lah. Dekat sini semua memang tak pakai helmet Champion tu. Ada orang nak mintas. Champion sini semua tak pakai helmet lah. Agak tersorok juga Agak tersorok tempat dia nak pergi. Kalau tempat dia cantik, servis dia okey, cun. Boleh kita datang lagi. Hijau Putra Damansara. Okey. Sampai berada. Macam tempat area ni, kedai ni macam baru. Alamak, buat second. Sini. Assalamualaikum. Basuh polis Boleh polis basuh polis ke belakang Alright, roger. Boleh. Kotor orang.
Okey, tu dia. Macam motor baru. Dia punya detail tak detail dia memang puas hati. Memang puas hati. Memang puas hati. Macam baru. Gala celah-celah semua habis. Alright brother. Puas hati, puas hati. Okey, selesai dah cuci motor. Bukan cuci ni, detailing terus. Memang puas hati. Macam motor baru. Oh, memang makan masa. Tapi nak cantik kan, nak sedap, nak lawa kan. Memang makan masa nak buat detailing, tapi puas hati lah. Alright, korang boleh check dekat link kat bawah. Nanti saya akan bagi link dia dekat mana location dan nama kedai tu. Chiller Car and Bike Detail. Tapi dia banyak buat motor lah kan. Kalau tengok tadi pun motor banyak betul motor dia buat, especially motor Duke. Dia ada buat detailing, dia ada buat spa. Memang puas hati. Macam motor baru keluar kedai lah. Dia punya rupa dia. Alright, jangan lupa subscribe channel saya. Jangan lupa like, jangan lupa share atau komen. Alright, kalau anda rasa kedai tu bagus, best, puas hati, murah, sila komen atau bagi like lah. Okay, so kita jumpa lagi di video yang lain. Bye.